Portal bola sepak 20 Minutes yang berpangkalan di Perancis baru-baru ini melaporkan kejayaan Johor Darul Ta'zim, JDT, serta penyerang sensasi pasukan itu, Bersunda Silva. Eropah selepas berjaya mencatat rekod perata gol lebih tinggi daripada Kylian Mbappe, Erling Haaland dan Robert Lewandowski pada 2022. Pemain berusia 32 tahun itu sebelum ini turut menerima pujian daripada Sky Sports Italia apabila Bersun dilihat sebagai penjaring gol perata tertinggi iaitu 1.27 gol setiap perlawanan. Malah, dalam satu temu bual, bekas penyerang Fortaleza itu melahirkan rasa terima kasih kepada pemilik JDT. DYAM Mejar Jeneral Tunku Ismail Ibni Sultan Ibrahim, Koroa Tunku De. Johor atas sokongan yang diberikan.